I'm joking. No. Rata, why? Why? Oh no. Rata, why? Why? Nope. Why not? Don't kill. Don't kill. Rata, why? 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 Marah betul. Main hayal aku. Lama sudah tak main hayal. Banyaknya skin hayalnya. Wow. Yahoo. Semua ada. Oh. Gila betul, man. Apakah kamu pernah melihat ninja lain? Adalah si Anzo. Enemy spotted. Keyakinanku membantu menghadapi rintangan untuk menjadi ninja. Anjir! Well played, bro. Easy. Need backup. Nope. Nope. Hey. Ini semua bukan tentang keyakinan. Ini tentang keyakinan. Iyi. Panik, panik, panik. Nope. Hai, lari badai. Hai. Mana suaranya, Dek? Nope. Tak nak tetel ke kawan. Need backup. Kami tuan tu miskin. Lihat. Kepuan tak sesungguhnya dari Kobra. Buen ajo. Nope. Help me. Wih, nasib baik kau dapat tu. Aku tekan ini menurut tu. Tak ni no. Go, go. Aku ada. Nope. Pengkhianatan. Easy. Rata, why? Why? Bayanganku akan menghadap. Hey. Aduh, enggak mati lah siap. Team fall back. Tak jadi lah siap. Habis, rata. I'm joking. No. Rata, why? Why? Oh no. Rata, why? Why? Rata, why? Hai! Sampai Tom. Rata, woi. Wah! Kedua anjir. Best yang mau main emote nih, aduh. Enemy spotted. Tidak ada dari jalan hidup seorang ninja. Need backup. Hey. Nope. Mencari harapan dari balik bayangan. Need backup. Sampai Tom. Oh no. Yes.
Wah, aku mati, woi. Aduh, salah aku. Semua kita salah, aduh, woi. Go, go, go. Oh no. Go, go, go. Surprise. Easy. Turu deh. Nope. Oh no. Aduh, dia pakai temimun lah sia. Siau lah. No, dibilang mau aku panik. Kurang ajar. Nope. Nope. Mati laku, wey. Salah, udah boleh, paman. Enemy spotted. Aduh. Baiklah, nak kena. Aku tidak bilang panik. Oh no. Kurang ajar dia, ada temimunnya pula. Durang main stick tu gede-gede, dok. Need backup. Mati lagi tu, Batman. Oh no. Nope. Ada ulti ku main. Durang ultinya banyak gila. Hey. Aduh. Tolong. Harus di enemy spotted. Nope. Tak boleh tuh. Need backup. Go, go, go. Nope. Anjir. Oh no. Mampus. Rata woi. Woi. Easy. Okay. Jom. Itulah. Need backup. Nyanjing kuat tuh, mesti lah. Nope. Woi, lanjut nanti pada quality. Don't kill. Mata woi. Woi. Woi, Zeresko. Wah, Zeresko anjir. Nope. Woi. Nope. Woi, Zeresko. Wah, Zeresko anjir. Korine lole. Mata. Woi, aku Zeres gila tadi tuh. Astaga. Wih. Cek, rata woi. Sebes woi. Woi, sebes woi. Cek, sebes cek. Kenapa banyak nih guys? Anjir. Aduh. Rata woi.